Bagi petua macam mana nak mengatasi sakit tulang belakang, Wak? Oh, sakit tulang belakang. Sakit tulang belakang ni macam ni. Saya awal dengan bismillahirrahmanirrahim lah. Ya. Untuk petua sakit belakang ni, biasanya lah. Kebanyakan biasanya duduk. Kalau duduk lampau banyak pun sakit pinggang juga. Kan? Kalau buat kerja lebih pun sakit pinggang juga. Tapi ala kadar lah kalau buat kerja tu. Kita mahu kesihatan kita sihat, terjamin. Kalau boleh, kalau boleh buat kerja tu biar dia punya otot-otot semua berjalan. Ha, mana kalau otot-otot kita semua berjalan, alhamdulillah. Wak dah 61 tahun dah. Kalau suruh berjoget, disco, twist boleh lagi. Ha, tak ada masalah wak ni. Cuma angkanya makan perlu jaga. Ha, makan perlu jaga. Jangan benda yang macam yang sejuk, macam kata yang berangin. Yang berangin ni macam pulut tu, ha, tak boleh lah. Pulut tu, angin tu kuat, ha, pulutnya. Kalau kata tadi macam awak cakap, ha, macam air batu pun kurangkan lah. Kalau boleh kurangkan. InsyaAllah dia elok. Cuma angkanya kita jaga kesihatan. So ada ke makanan, sumber-sumber makanan yang kita boleh elakkan ataupun pantang untuk kita mengelakkan supaya badan kita sakit belakang? Badan kita sakit belakang? Makanan-makanan ada pantang-pantang, ada makanan yang dipantang ke? Wah, pantang makan. Pantang makan ni banyak tapi tak semua orang boleh pantang. Biasanya kalau ada masuk aja. Tak ada pantang. Tapi kita kena fikirlah benda tu okey tak okey. Kalau tak okey, tak payahlah. Nah, untuk kesihatan kita kena buat benda-benda. Kadang-kadang sekarang ni makan macam-macam. 3 dalam 1 ada, 4 dalam 1 pun ada. Lagi kalau kuat, kalau susu tu, susu FN tu, dia angin dia memang kuat. Tapi kalau cik-cik tak percaya, cuba minum dengan buah air susu, minum. Pagi dengan malam. Nak tidur tu, minum. Tengok nanti malam. Pinggangnya memang tak boleh. Nak berpusing ni pinggang. Jadi susu tu tak bagus lah. Susu tu tak bagus-bagus. Tahu kalau minum terlalu tak bagus lah. Sekali-sekali tak apalah kalau untuk buat apa ubat. Ini saya ubat pula. Kalau untuk kata kita sakit perut. Sakit perut memulas. Buat air susu tu. Masukkan nasi sikit. Lepas tu makan dengan nasi tadi. Dengan susu kita makan. InsyaAllah dalam setengah jam. Elok perut ni. Ini betul saya lah. Okey, baik Wak. Terima kasih banyak Wak. Tak sepetul tadi. Terima kasih. Sama-sama.